Oh, dia cabut ni segala. Apa tu? Tak sure. Oh, dia punya belat. Apa yang kau ini macam cerita Indom lah. Cara dia. Sinetron. Sinetron tu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai. Ketemu lagi. Apa khabar? Ketemu lagi kita dalam Medik Khabar Viral. Kita jumpa dalam Medik Viral ke? Jumpa dalam YouTube. Tiba-tiba serius tak punya. Pasal goyang dah badan jadi goyang lah goyang. Mata dah layu. Masuk lah air. Pukul berapa dah ni? Okay, so hari ni Baik. cerita baru. Obstetric and Gynecology Doctors. Apa dia punya tajuk Obstetric and Gynecology Doctors. Oh ya ke? Itu Oh tajuk tu dia. tajuk dia. Oh, Korean drama jugalah. SBS lah tu nama yang kau trauma tengok. SBS. Trauma. Kenapa kau trauma SBS ni? Strike. Sabar bro, sabar. Sabar bersama. Betul juga. Dah juga tu. But anyway, cerita ni pasal ONG, Obstetric dan Gynecology. Ada few scene producer kata menarik untuk diperbincangkan. Obstetric and Gynecology tu apa? Obstetric ialah Obstetric sakit puan. sakit puan. Gynecology? Gynecology sakit puan. Sakit puan. Obstetric ialah Ibu. ibu lah, ibu mengandung. Ibu tak mengandung? ONG. Ataupun kalau orang putih selalu dipanggil OBGYN. OBGYN, Obgyn. Well, kalau ingat balik history dulu-dulu masa houseman ke apa-apa, ni antara posting yang paling hektik lah. Boleh kata mentally, physically exhausting and then hectic life. Sebabnya Kes-kes pun boleh tahan. Sebabnya semua-semua pun nak kena buat cepat. Orang nak bersalin. Bersalin biasa tu memang satu emergency dah lah. Tense environment. Lepas tu dengan benda-benda yang complication lagi. Tengah bersalin, tersangkut, bleeding. Ibu pula yang pengsan, tiba jadi jantung. Masalah lah. Banyak sangat dia punya isu. You Memang have to very think tense fast, you have to act fast. Kalau nak hantar blood pergi lab, tak boleh lah nak jalan melenggang, tekan lift, tunggu lift sampai, lepas tu naik, lepas tu pergi hantar lab. Tak, tengok lift penuh, naik tangga. Tambah pula ONG ni department ataupun part yang sangat ditekankan kalau kes-kes mortality meeting ke ataupun isu legality. Sebab dia termasuk dalam goal Malaysia untuk mencapai taraf negara maju dalam MDG. Dululah, tapi sekarang dah tukar SDG ke? Sustainable Goal Development. So nak taraf negara maju, sebahagian ONG ni mesti kena zero. Ada percentage dia, aku dah tak ingat. Kenapa ONG? Kenapa tak ada, benda lain? ada goal dia lah. Maksudnya kematian ibu dan juga kanak-kanak bawah 5 tahun. Yang aku faham dulu, ONG ni ialah something yang bukan penyakit. Betul juga. It's a choice. Kalau penyakit faham lah, memang ada isu ni sendiri. Yang ini ialah natural things yang happen yang kita perlu manage supaya jangan jadi complication. Dia fitrah tapi dia risky, kan? Well, anyway, jom. Tengok dulu. Sebelum tu, as usual, Yes. jangan lupa share dan like dan subscribe channel YouTube SBS kami. Share bro, share. Ada je jawab semua. Tekan loceng, share dengan kawan-kawan. Sebab teman-teman di seberang Aha. dia suka singkatan-singkatan ni. Iya. Pede. Apa pede? Pede. Percaya diri Oh ya. Betul. Percaya. Betul, kalau pusat kesihatan panggil puskas. Oh, ya ke? Puskas, pusat kesihatan. Yo, Iya. Ya. Berdikari tu kan bahasa dia. Start. Apa berdikari? Berdiri di kaki sendiri. Oh. Betul tak? Betul mas. Betul kayaknya mas. Betul lah. Jomlah terus. Ya, Ulang betul. dengan intro. Okay, start season 1. Season 1 episode season apa ni? Ada season ke? Episod 6. Episod 6 kira season 1 lah. Mungkin lah. Minit ke 10. Right. Layan je. Oh ya, aku dah tekan tu. 네, 여기 벨로 가면 돼. Oh, dia dah intubate. Tapi dia letak oropharyngeal airway kat mulut. 알겠습니다. Aku tak faham kenapa. 병원에 전화한 거죠? Untuk apa? 그런데요. Sebabnya Ha. aku pun tak tahu. Nanti kita tanya NS. NS mana NS? Anas. Ada NS nama Anas. Tolong masuk. Explain sikit. 나야. 지금 당장 피 준비시켜놔. Sebab oropharyngeal airway tu pendek je. Sampai 한 macam tu je. Just nak secure supaya buka. jangan block. 알이 Rhesus positif A. 10%예요. 최대한 다르거나 혈소판도 준비시키고. Pakai high heel lagi-lagi dulu. Oh, langgar pula. Siapa? Anak dia? Entah. 수빈아, Your brother may give you a hard time. 할머니나 아버지 오시면 선생님한테 바로 연락해야 돼. Oh, terpaksa tinggal. 맞죠? 그래. Oh, tahun 2010 punya cerita ni. Oh ya. Tahun
Oh dah. 여기 애들 좀 lama lah. 부탁드릴게요. Setting hospital pun macam lama sikit, old school sikit. Style lah. 거기 얌전히 있어. Sibuk mana sempat layan. 혹시 우리 엄마예요? 양미수 산모? 네. Oh, anak fashion ke? 아버지 어디 계셔? Macam mana? Yang tadi tu? Ya kot. Fashion yang dia nak hantar dia lah kot. So dia pergi pada hospital lain ke apa ni? Heyong. Dr. Heyong. Specialist ke? Oh. 알았어, 환자 하나 보낼게. 알았어, 너도 와야 돼. 어브럽시오 불리는 거로 로컬에서 자궁 Placenta abruption bleeding. 먹는데. Placenta abruptio. Placenta abruption ni ialah Abruptio. masa mengandungkan uri melekat dekat dalam Dinding rahim uterus. kan, kat uterus. So placenta abruption ni patient tak beranak lagi, baby masih di dalam tapi uri tu tercabut lah. Sama ada tercabut sikit, tercabut semua, tapi maksudnya jadi bleeding lah tempat yang dia melekat tu. Sangat takut, emergency lah, baby boleh mati. Betul? Sebabnya baby hidup dekat dalam mother's punya uterus tu, supply-nya ialah datang daripada uterus tu sendiri. Dan kalau uterus tu sendiri, uterus pula dah, placenta. Okay. Nampak sangat masuk air. So, tapi sebabkan placenta tu sendiri dia dah detach. So ada pendarahan dekat situ. Dia punya nak supply makanan, supply oksigen, nak keluarkan toksik pun semua tu terganggu, baby boleh lemas lah. Dia makan apa? Makan hospital ke? Siapa makan hospital? Baby? Ada seorang tu komen kat hospital dia dapat chicken chop. Dapat chicken chop? Hospital mana aku tak tahu. Wow. Aku tahu hospital mana ni. Ha? Pak Ibu hospital lah. Mungkin dia order. 피와의 전쟁이구만. A war against blood. Oh, dia cerita dia dah placenta abruption, lepas tu dia dah beranak, lepas tu dia terpaksa remove dia punya uterus lah. Tak silap aku lah. Tapi kenapa dia kena remove uterus? Tak ada stop bleeding ke? Kita continue. 예, 알겠습니다. 환자는 예, 아직 도착 안 했는데 먼저 Saya tak 내려가. sampai lagi. 영상외과 엠볼리팀 연락했어? 집 Embolization 앞 확인하셨다고 올라오고 계신다는데요. 한 1시간 반 정도면 도착. Embolization ni adalah nak membentuk emboli ni adalah benda yang jadi macam darah beku. Darah beku ni salah satu contoh emboli. So embolization ni adalah kita buat bagi jadi darah beku tu supaya darah beku tu pergi tempat bleeding tu stop. Tak berdarah lah. Betul lah? Betul. 네. 저기 응급실에 지금 Aku cerita apa yang aku ingat je. 배가 Apa? 터질 것 Aku 같아. cerita apa yang aku ingat je. Tak apa. ONG dah lama lah. Bila tak handle ni karat juga lah. Ingat. 출혈로 자궁을 떼어냈는데 Tu section the scissor remove uterus. 실화인 준비해. 보호자는 100명도에 있어요. 산모 혼자. So apakah reason tiba-tiba kena remove uterus? Most likely sebabkan bleeding lah. Bleeding aku rasa dia bleeding. Placenta abruption dia dah tercabut. Tapi sebab dia bukan in labor, jadi bila bukan in labor, uterus tu tak Emergency contract lah. lah. Uterus tak contract. Kalau tak dia jadi uterus kita boleh contract, masa-masa dia contract. So boleh stop bleeding, tapi dia tercabut, tak contract. Ataupun for some reason dia bleeding lah continuously, dah tak boleh nak stop, pagi packing apa semua tak boleh nak stop kan, remove lah uterus. Okay. Aku rasa mungkin sebab dah bagi ubat, dia dah start bagi ubat apa? Pitocin oxytocin. Pitocin untuk nak bagi uterus tu daripada dah besar, nak kecutkan balik supaya bleeding kat dalam tu boleh stop. Tapi still tak boleh stop juga. Nak tak nak terpaksa buang lah. Ini sedih. Untuk manusia, untuk seorang perempuan, kiranya organ ni, reproductive organ ni adalah satu tempat yang memang senang boleh bleeding dengan sangat banyak lah. Macam air paip lagi keluar. Boleh keluar non-stop dan patient boleh collapse tu dalam masa yang sangat singkat. So memang kira panggil radical surgery. Bila mana kalau macam bleeding dah terlalu teruk sangat, dah tak boleh buat apa-apa, buang. Yes. Terpaksa Remove untuk selamatkan nyawa. Total hysterectomy nama dia. Total hysterectomy by salpingo-ovarectomy. Itu kalau buang ovary sekali. Itu buang ovary sekali lah. Kalau Tabso. Tantah besar. Tantah besar. Scene macam ni is common kalau kat PAC, maksudnya Patient Assessment Center. Untuk tempat ibu-ibu nak bersalin, nak sebelum masuk labor room, berdarah-darah macam ni lah. Sebab tu kita tak bagi relatif masuk suka hati, ramai-ramai tunggu. Satunya bahaya, hazard. Satu lagi memang takkan faham lah. Oh, ni satu ni aku tak suka.
Apa yang kau tak suka? Kau tak Aku tak suka ke? Dia sepatutnya siapa yang ambil blood dia kena handle blood tu. Kalau tak risiko sangat sebab boleh tertukar-tukar. Dia ambil blood dia passing kat orang. Label tak ada. Orang tu kalau salah information dengan nama salah tak faham macam mana? Oh, katastrofik tu. Tu another hazard, bahaya nyawa patient. Ataupun okey lah kalau katakan tak membahayakan nyawa patient, dia dapat blood tu dia pun tak tahu nak buat apa. Dia tinggal blood. Dia tak buat apa-apa. Jadi rugi. Tu pun satu hal juga. Satu hal. Dia mana kena lepuk tu. Okay, tu. Dia nak hantar blood untuk cross matching lah. 엠볼리 언제 할 수 있어? 1시간 후에 가능합니다. 피는 크로스 매치 나가고 30분 정도 걸립니다. 환자 죽은 후에 수혈할래? 네가 직접 가. 크로스 매치 못한다. Cross match ni dia ambil blood hantar ke lab, cross match tengok padan betul blood tu sesuai lah nak hantar nak transfuse. 저 피를 짜주는데도 혈압이 안 올라갑니다. 크로스 매치 못한 겁니다. 바로 줘. 자살구 혈소판 SFP 동시에 줘. Give everything at once. Laju. Laju. Oh dah habis. Bleeding habis dah. 코에서 피가 Kenapa dia bleeding? Kat hidung. Dia bleeding. Dia bleeding bila mana tak adanya benda-benda yang boleh untuk stop bleeding. Apa tu? Stopper. Bukan. Ya stopper. Maksudnya dekat dalam, sebab dalam darah ada komponen-komponen darah tertentu. So dalam komponen darah tertentu ni sendiri ada part-part darah, contohnya macam contoh platelet. Yes. Ataupun kita panggilkan dalam geng trombosit ni. Platelet ni ialah untuk nak stopkan bleeding anywhere, any place, anytime. Kalau ada bleeding dia akan stopkan. So kalau ada macam bleeding macam tu, ada most probably sama ada dia punya salur darah tu memang besar yang pecah tak boleh nak stop macam tu, ataupun dia punya stopper tu. Platelet tu lah dah habis. Yang kita panggil sebagai DIVC. DIVC, disseminated intravascular Coagulation. coagulation. Okey, tu dia perut dah besar. Bleeding lagi. Dia besar sebab bleeding banyak tau dalam uterus. DIC가 온 것 같아. DIC, DIVC sama lah. 수술을 해? 영상의학과 선생님 곧 온다며. 출혈부터 잡아야지. Dia nak panggil radiologist tu untuk radiologist yang buat embolization kan, nak stop. So dia buat embolization, dia block tempat yang bleeding tu. 아니 저 그래도 피를 주면서 혈압을 좀 올린 다음에 피 주면서 열면 돼. 자궁 뗀 상태니까 수술 금방 Buat 끝날 artery 거야. yang sambung kat uterus. Terus Artery apa? entah. Endometrial artery. Serius? Tapi besar lah artery tu. Artery yang supply sure. pada Maksudnya daripada aorta lah. Aorta kan dia ada branch-branchnya. Daripada atas pergi diaphragm, pergi pada kidney, adrenal gland, lepas tu mesenteric artery, lepas tu dengan kau ingat power siut. Ni sampai mana? Oh, uterine artery ya? Uterine artery kan? Uterine artery origin Internal iliac artery. internal iliac artery. Yalah daripada mesenteric lah. Internal iliac artery daripada mesenteric lah. Oh, pening kepala kau tengok tu. Ni Ada cox tu. Kenapa? Terus sekali terus. Terus 출혈 잡겠다고 배우면 메스 지나가는 자리마다 출혈일 텐데 정해진 자리에서 피나는 것도 아니고 여기저기서 나는 피 다 어떻게 감당할 건데? 되는지 몰라. 열었는데 출혈 안 잡혀 배 못 닫으면 수술장에서 환자 죽으면 고스란히 다 네 책임이야. 수술장 잡아. 수혈하면서 하면 돼. 보호자한테 내가 전화할게. Weh, blood kat muka tu marah kau Rafiq. PPE tak akai. Apalah, dia tak nak apa. 양미순 씨가 자궁에서 피가 안 멈춘다고요. 나 피를 시야, 철철 흘린다고요. 시야, 베이비. 자궁 떼낸다고 연락드렸었죠. 멈추질 않아서 아주 위독. 최악의 상황도 준비하셔야 합니다. 그러니까 빨리 오셔야 Mana 돼요. baby yang baru lahir ni? Tak sure. Bagi kat pig cakap. Agaknya. Tapi baby pun lahir, baby dia ada lagi. Umur berapa baby? Oh, spacing. 몇 번 방이죠? Ini tak planning ni. Lamba dia bagi agak aku tak planning. Padahal dia dah planning tu anak angkat dia. Judgemental si aku. Kata aku. Ini baru betul dia dah pengsan dah. Dah apa? Pengsan pun. Pengsan. Ini baru betul OT nampak cerah sikit. 까주세요. 들어올 필요 없어. 오늘 원래 내가 당직이잖아. 너 아니었으면 내가 맡아야 될 환자야. 태중아, 예, 넌 뒷마실로 올라가. 예. Delivery bag tak deliver lagi? 서 선생님 완전 DRC인데 정말 열 거예요? 출혈을 잡아야 DRC도 해결돼요. 최대한 빨리 수혈해 주세요. 말이야 쉽지 들어가는 속도도 한계가 있는데 So issue dia nak operate tak bagus. Sijo. Sebab tak stable.
Tapi kalau tak operate lagi tak stable. Ui, susah tau. Oh, dia cabut boleh segala. Apa tu? Tak sure. Oh, dia punya blood. Apa yang kau ini macam kita hidung lah. Cara dia. Sinetron. Sinetron tau. Slow mo tak boleh belah. Banyaknya sekarang. Oh, tu semua komponen-komponen darah yang berbeza-beza tu. Ada whole blood, ada plasma, ada platelet. FFP. Tu plasma baru sebut. Plasma. 알겠습니다. Fresh frozen plasma ni dia beku. Memang sejuk. 피가 나오는 만큼 수혈로 따라가느냐가 관건인데 한 번 뒤처지면 절대로 못 따라잡아. 마치카 선생님. Cell saver. Oh, cell saver ni dia tampal kat dalam kan? Patut melekat. Ya ke? Tak silap. 셀세이버 쓸 수 있어요? 예, 써야 될 것 같네요. 이상은 다른 방법이 없겠어요. 셀세이버 준비해요. Dia macam sekeping macam jaring. Letak kat tempat bleeding tu dia akan stop sendiri. Oh, Kalau tak silap lah. Aku pun tak ingat lah. ada ke? Ada? Kat Malaysia pakai? Tak tahu. Oh, okey. Aku tu pernah tengok. Saya tengok YouTube. Cell saver. Tak apa-apa, teruskan. Habis kena kaki tu. Suka pakai crowd 이렇게 거지로 문지르면 피 더 나잖아. 석션으로 해, 석션으로. 잡을 땐 Don't rub with the gauze. Use the suction. Dah marah lagi. 피 때문에 잘 보이지 않니? 못 찾아. 인터넷 이랑 아트리 잡을 거야. Internet elite artery. Clamp. Sebab bleeding banyak-banyak ni possible ke artery kan. Ya. Sebab ni memang jenis yang mancut, jenis Pressure tinggi, banyak. Pressure tinggi. Oh, tengok berapa bag blood dah masuk tu. 도비만으로는 역부족이야. 파이폴 놔주세요. 큰 건 어지간히 잡았어. 바늘로 뜨든 보비로 지지든 건드리는 대로 출혈이야. 거지로 누르자. Tadi tak bagi guna gauze. Sekarang suruh guna gauze. 가자. Go je. Gorgeous. Go je. Tiga. Alah, aku 3 bagi ha. Tahu-tahu je dia. Kau yang kau 3 bagi. Kau buat ni. Kau dah ngantuk. Tu lah, dah ngantuk. Tu kalau ngantuk tak buat apa-apa. Dia orang ni dah penat tu tak. Dah handle berapa banyak kes lah. Tapi ni 3 petang kot. Budak ada tadi. Penat ke mengantuk ke? Oh, compress dulu. Compress dulu. Tak tahu kat mana bleeding. Aku pula ngantuk ni. Compress for 15 minutes lah. 5 minit ni. 5 minit. Dia 떼봐. tak bercuah ni adrenalin kat dalam. Oh, tu nak stop eh. Tapi tak boleh kot. Arteri besar. Okay. Alhamdulillah. Bleeding habis ni. Aduh hai, ada lagi. Mana datang? 그 기다릴 때 특전사 하자니까. 서 과장이 네 친구야? Embolization ni siapa yang buat ni? Radiologist mana? Interventional radiologist. 안경호, 너 잠깐 나가서 쉬었다 와. 아닙니다. 죄송합니다. Tadi dah pukul 3? Oh, ni 3 jam. Oh, Timing. ya ke? Banyaknya. Banyak lah. Oh, tapi blood komponen kan, bukan whole blood. 꽤 들어갔어요. RBC 50%, 혈소판 30%. Satu kali orang darah 50 red blood cell weh. 그 정도면 온몸에 피를 Aku paling banyak aku tengok pun 21. Ya. Itu pun dah dramatik habis. 나오는 만큼 빠르게 수혈하고 있어서 혈액량이 부족하지는 Daripada malam sampai tengah hari operate. 않은데 DRC 때문에 작은 혈관들이 막혀서 그럴지도 몰라. 랩 나왔습니다. 헤모글로빈 8.0, PTINR 2.0, HbA 혈소판 5만 PTNR 1,000. 2. Tembus 51. 아니 계속 이렇게 수혈하고 있는데 왜 좋아지지가 않는 거죠? 작은 혈관 Thrombocyte tu 없으니까 dia 지혈 prefer 혈관들이 platelet 쏟아지고 tu. 있다는 Apa? 거지. Thrombocyte tu dia refer pada platelet. 출혈을 잡으면 장기 조직은 괜찮을까요? 아무리 출혈을 잘 잡아도 MOF가 오기도 해. Remote oh, nanti aku failure. Kegagalan organ. Tak cukup blood so boleh fail lah organ semua. Dia akan affect kidney, liver semua. Bukan sebab tak cukup blood. Satu tak cukup blood lah. Yang kedua sebabkan dia IC tadi. Oh ya, yes, lupa dia IC tadi. Ui, lama ni. Tu pun pening lagi. Kawan nak pingsan lah. 죄송합니다. Sel blood. Bau blood. 처음보다 출혈은 많이 잡혔어. Getting slower compared to the beginning. 다 잡을 수 없을 것 같아, 형아. 수혈로 따라가고는 있는데 언제까지 이 상황을 계속해야 할지. So dia pun just try lah. Dia pun tak tahu nak stop bleeding kat tempat bleeder tak boleh. Mengharapkan sambil buat tu
sambil transfuse boleh slowly stop. Strip tape. Benda strip tape apa? Tak pernah dengar. Oh ni ke yang pula. Cell saver. Selesai ni ke? Aku tak sure. Nampak iya kan? 피 나는 만큼 보충하고 이젠 가자. 예. Berhenti dah lah. Tak tahu. Confident boleh Macam tutup. nak tutup je. Takut aku. Macam mana lah kalau jadi specialist consultant nak buat decision macam ni, life and death decision. 걔는 닫았을 거 아니야. Didn't you close? Habis kan? Entah. Ni lah patient. Senang pula. Tu keluar dah. 시간마다 이거? 체크해줘요. 네. INO input tu input 신장내과 컨설팅했습니다. nephrology opinion. 워낙 출혈량이 많아서 신장 투석해야 할지도 몰라. 신장 기능 회복 못하면 평생 해야 할 수도 있어. 잘 볼 수 있지? 자신 없으면 얘기해. 내가 볼 Dia 테니까. punya yang lelaki-lelaki ni punya bibir memang naturally warna macam tu ke? Pakai lipstick Tak tahu lah aku. 발색이 안 좋아. 내가 있을게. 너 지금 시체 같아. 넌 못 믿어. 야, 지금은 정교한 Kenapa kau nak pakai macam tu? 곁에서 돌봐줘. Aku ada tengok satu video Syahmi Sadli. Pakai? Serius? Dia ada tunjuk lah cara apa ni, bila pakai tu dia macam colourless. Stop Boleh? Dia colourless. Lepas tu bila dia pakai selang berapa second, tak lama je macam pink macam tu. Serius? So ini nak include dalam video ke tak ni? Tak tahu lah. Aku tak tahu. Kalau dia boleh bagi tahu benda tu, kamu nak cuba? Selamat Hari Raya. So kesimpulannya dia berjaya stop bleeding. Stop dah bleeding. Tu dah close lah. Oh, okay. Close, monitor input output. So dia bleeding tu kat mana? Daripada mana? Internal iliac artery. Internet iliac artery. Tapi dia dah clamp tadi. Lepas tu dia still masih continue. So masih tak jumpa juga. Masih tak jumpa dia punya source bleeding tu juga lah. Tapi plan close juga. Sebab dia tunggu lama dia buat tu, makin lama makin slow bleeding. Lepas tu HB pun improve. Tengok vital sign improve. Gitu lah. Dia tutup je lah macam tu. So I think this is real lah. Macam real lah. Sebab in real life pun macam ni lah selalunya berlaku. Magic jarang-jarang lah berlaku. Tak adalah macam berjaya tepuk tangan satu OT kan. Dan sebabkan nak selamatkan seorang macam tu pun pakai sampai 30, berapa 50 50. 50 bag. Banyak babe. Imagine berapa ramai nak derma darah. So derma darah tu adalah penting. Sebab ada satu kok tu, satu orang derma darah menyelamatkan 3 nyawa. Sebabkan daripada satu darah tu dia boleh separate 3 benda. Betul. Whole blood, plasma, platelet, semua asing-asing. So siapa-siapa yang berkesempatan, ada rezeki lebih, ada masa lebih, derma darah, Sihat. pergi check internet, check tengok dekat hospital-hospital berdekatan. Kalau memerlukan darah apa-apa, pergi derma darah. Aku jumpa ramai orang yang nak derma darah, tapi kebanyakan tak sihat. Contohnya macam perempuan yang memang anemia, dia nak tolong. Ataupun kalau lelaki sihat pun dia ada condition lain ke, Sakit-sakit lain pun sakit susah. lain. Ramai nak derma sebenarnya. Unfortunate jugalah. Orang yang sihat ni yang susah kan. Kalau in fact sebenarnya kalau derma darah dengan regular dapat buku merah kan, sampai certain numbers derma darah dapat banyak perks juga, banyak kelebihan lah dekat Malaysia kan. Malaysia. Kat Malaysia. Perks bukan pers. Pers dia nama sekolah dia dulu. Sudah. Nanti aku okey, no problem. Well, anyway, berbalik dari cerita ni, dah faham kenapa bleeding tadi, dah faham kenapa stop bleeding. Macam mana cuba stop bleeding kan. Basically itu adalah dia punya how far satu treatment tu can go lah. Sebab kalau dah bleeding teruk, macam kau cakap tadi, cuba stop, mungkin dah bagi drug apa-apa semua tak jadi kat, dan terpaksa potong buang lah. Macam kes yang aku cakap tadi yang sampai 21 pint blood tu, dia kes placenta previa. Sorry, placenta accreta. Placenta Akrita dengan akrita. Inkrita. Accreta kan. So placenta accreta ni, tadi uri tu abruption kan, tercabut. Ini dia melekat banyak sangat. Jadi bila nak cabut tu, bleeding tak boleh control juga. So terpaksa scissor, dan scissor lepas tu nak separatekan placenta tu pun dah jadi bleeding sangat banyak, sampai last kali terpaksa potong. Buang juga. Kes macam ni lah. Yang aku ingat masa tu member aku houseman lari untuk ambil blood tu, naik turun tu lebih kurang dalam 3-4 jam juga. Berlari naik turun, ambil blood hantar blood. So mengandung itself is very risky. But it's a choice. It's a choice. Tapi itulah, tu natural lah, fitrah Natural, lah. Fitrah manusia yang untuk nak membiak kau tidak pupus lah. Tapi itulah, di sebalik itu ada risiko yang sangat besar. That's why sayangilah orang rumah anda. Betul. Itulah pertarungan nyawa seorang ibu. Betul. Kan? Nak melalui proses tu, they don't know what will happen. Mungkin anak pertama, kedua okey,
ketiga banyak masalah. Ataupun ada orang yang mungkin rezeki dia setakat tu je. Anak pertama dah jadi problem macam-macam, habis tak ada nak mengandung. That's why kalau siapa-siapa yang plan untuk kahwin, plan untuk mengandung, plan betul-betul, lepas tu dan consult balik dengan doktor mana-mana yang profesional, macam mana planning untuk nak mengandung, bersalin dan sebagainya tu dengan lebih selamat dan lebih terjamin. Ada orang salah faham. Dia ingatkan bila kita bagi nasihat untuk rancang keluarga, dia faham yang kita kata jangan mengandung. Tidak. Kita suruh rancang dengan sebaik-baik supaya optimum dia punya kesihatan, berkualiti, boleh mengandung dan bersalin dalam keadaan yang selamat dan baik, sihat. Itu yang kita nak sebenarnya. Kita nak optimize kesihatan tu. Bukan kita kata family planning, nah jangan mengandung. Tidak. Sebab takut nanti komplikasi kat ibu, ibu tak boleh nak jaga baby. Komplikasi pada baby, ibu pula nak jaga baby tu payah. Baby tu pula bila membesar mungkin akan ada banyak masalah benda-benda lain. Betul. So kita nak kurangkan benda-benda komplikasi macam tu lah. Poor spacing, kalau baby rapat-rapat sangat, quality tak ada. Macam mana nak membesarkan pendidikan, perkembangan emosional anak tu sendiri. So kadang-kadang kita bagi advice apa-apa untuk ibu-ibu mengandung ataupun yang planning untuk mengandung ni, it's something yang memang ada study, something yang memang kita ikut protokol dan guideline. So sepatutnya benda tu kita boleh ikut dan guna pakai. Kalau perlukan details lebih apa-apa, boleh discuss balik. Discuss, tak ada masalah. Communicate lah, no problem. No Benda problem. boleh discuss. Betul. Okay, alright. Hey, Okay. macam kau nak plan pula ni. What? SBS, sabar bro, sabar. Sudah bro, sudah. Okey lah. Selesai bro, selesai. Rasa setakat tu dulu. Okay, setakat tu bro, setakat tu. ST. Itu pun dah mengantuk. Okay, alright. Okay, menarik cerita ni. Very tense. Apapun perkongsian hari ni harapnya bermanfaat. Kita cuba bagikan yang terbaik. Aku nak try minta satu dengan dia orang. Apa? Cuba korang suggest yang selain video Korea pula. Okey tak? Selain video Korea, Ha? video apa pula ni? Kau lah. Maksudnya reaction. Kita Video nak Rusia. terpulang lah kalau Nanti kau pula tak faham bahasa Rusia. Aku nak belajar. Kau nak belajar? Aku nak belajar. Kau dah- belajar aku. Dah tak ada pangsapu. Ada pasal dah apa? lah. Adalah apa benda. Aku tak tahu apa pasal dia. Dia bunyinya macam apa? Reverse. Reverse tu. Okay, alright. Okay, teruskanlah suggest. Alright, terima kasih atas sokongan yang tak putus-putus. Teruskan subscribe, share pada kawan-kawan, tag kenalan-kenalan yang ada dan tekan butang notification. Itu je. Ting tong. Jangan putuskan. Okay, bye-bye. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.